perawatan pantang ni dia banyak uh, aspek yang perlu dititik beratkan kan jadi dia ada perawatan luaran perawatan dalam hai assalamualaikum Shen pula tengah-tengah baru nak start kan. Nah, okay. Apa khabar semua hari ini Gajah Live nak bawakan kepada korang tentang perawatan luaran selepas bersalin. Sebab uh, uh, ramai yang kat luar sana dia tak perawatan luaran tu adalah satu yang Uh, tak penting lepas tu ada orang ingat uh, yang satu yang sangat-sangat penting kan yang tak uh, yang itu sahaja dah mencukupi jadi hari ni kat perawatan luaran selepas bersalin yang boleh tolong buka pintu tu tak sekejap ya kat sorry sebabnya uh, line sangat-sangat poor uh, Kak Ijah dekat luar ni Tadi nak kena suruh buka pintu bawah supaya lain tu sampai konon-konon je lah kan. Siapa yang ada yang ke Kak Ijah minta tolong hi hi, minta tolong like like, minta tolong share share. Uh, hari ni kita nak ceritakan tentang perawatan pantang ni dia banyak uh, aspek yang perlu dititik beratkan kan. Jadi dia ada perawatan luaran, perawatan dalaman, rawatan lantai pelvis, rawatan aura, uh, urutan kan. Uh, dia ada beberapa aspek yang sangat-sangat penting untuk kita lakukan Uh, untuk memastikan kesihatan kita tu pada tahap yang optimum ha macam tu kan yang sepenuhnya supaya kita dapat manfaat yang sepenuhnya daripada apa yang kita uh, usahakan ha kan ha hai vijaya kumaran hai selamat berpantang dan berpantang ya vani ya eh? ha okey hari ni Kak Je nak ceritakan tentang Kepentingan rawatan luaran ni aa, dan apakah kena mengena, kenapa kita nak kena ada rawatan luaran dalam aa, tempoh masa berpantang ni. Ha, kan? Sebab ramai orang yang ingat Uh, cukup ke lawatan luaran sahaja kan sebab ramai orang ingat lawatan luaran tu sahaja dah mencukupi uh, untuk dalam pantang tapi sebenarnya hari ni kita nak buka kepada korang nak bagi korang uh, input tentang uh, produk sebenarnya sebab ramai yang uh, pun tak berapa faham tentang penggunaan kan tentang kenapa ke Eja buat banyak sangat barang dalam set uh, kan banyak sangat barang ada parang pilih serumpah barut ada tungku, ada mandian herba kan. Apa apa fungsi semua semua ni yang uh, rasanya macam terlampau banyak ni takut tak terpakai. Ha ramai orang kata takut tak terpakai Kak Ijah. Tapi sebenarnya uh, percayalah bahan-bahan uh, ini ataupun uh, apa yang Kak Ijah suggestkan untuk kau orang pakai ini adalah satu satu a uh, variasi ataupun satu circle yang sangat-sangat baik untuk perawatan kita. Ha uh, kau orang akan dapat hasil. Kalau sekarang ni muda, kau orang tak berapa nampak lagi tau. Bila korang dah tua sikit macam Kak Ija kan, korang akan dapat start uh, rasa, start nampak perubahan, nampak perbezaannya. Ha, jadi bila muda-muda tu kita memang tak berapa perasan tapi bila jangka masa yang lama tu kita boleh perasan. Hai Syafinas, thank you for, uh, terima kasih sebab join. Okay, jom kita cerita bagi ibu-ibu yang hamil dia start daripada hamil lah sebenarnya sebabnya proses uh, kehamilan dan proses kelahiran ni adalah satu proses yang panjang 9 bulan 10 hari kan prosesnya kan jadi daripada awal kehamilan perubahan pada badan kita ni tanpa kita sedari even kita punya liang roma pun berubah Ah korang tak tahu yang even liang roma kita pun uh, berubah bila kita hamil. Ah korang ada orang dia bila dia hamil dia banyak jerawat. Ada orang bila dia hamil dia punya muka jadi sembab. Ad, hidung jadi kembang. Ah kan ini adalah perubahan yang nampak. Perubahan yang nampak ini adalah perubahan luaran. Okey adalah daripada segi luaran bila orang nampak kulit naik gatal-gatal, naik urat-urat dekat bahagian uh, dah, dada ni, leher jadi hitam, berat badan bertambah, uh, mood swing. Ah uh, ini adalah daripada dalaman tapi orang boleh nampak. Ini adalah uh, luaran yang kak Ija maksudkan. Stretch mark peha pecah-pecah nampak urat-urat biru di peha di betis kan ah ha, nampak urat-urat biru di betis even ada di antara mereka yang bahagian miss v kita pun kita nampak ada urat-urat biru yang keluar di bahagian peha dalam kan nampak kehitaman bawah ketiak celah ketiak hitam celah peha hitam kan ah ha, jadi ini adalah perubahan luaran yang berlaku pada kita wanita Uh, dalam tempoh kehamilan daripada sekecil-kecil liang roma macam yang cakap sehinggalah sebesar-besar badan kita ni semua akan nampak perubahan. Breast bertukar, ada puting kita daripada warna pink jadi warna hitam kan. Uh, ini semua adalah perubahan daripada segi luaran yang mana sangat-sangat penting untuk dibantu uh, dalam rawatan. Okey sangat sangat penting untuk uh, kita bantu penyembuhannya. Jadi dekat situlah uh, asalnya orang dulu-dulu dia buatkan rawatan luaran tu. Dia, dia orang buatkan uh, apa uh, variasi untuk rawatan luaran. Okey. Bagi mengelakkan uh, masalah contohnya orang tua-tua dulu kenapa dia buat pilis. Kita cerita pasal pilis dulu pilis. Ah ha, ini Kak Eja ada buatkan pilis. Okey. Ramuan dia sama ke Kak Eja pilis dengan param? Ramuannya berbeza. Ramai orang tanya Kak Ija, boleh tak pakai ini sahaja dekat tangan sekali dengan kat perut? Tak boleh. Lain. Ini bahannya lain, ini bahannya lain. Setiap barang Kak Ija, bahannya berbeza. Tak ada bahan sama. Kalau bahan sama, Kak Ija jual sebotol je bagi kat korang. Ha, kan? Lagipun, fungsi dia pun berbeza. Bila bahan berbeza, fungsinya juga akan berbeza. Okey? Macam fit, fit list ini adalah untuk membantu mengurangkan kedutan kat bahagian sini dan bengkak. Kena tahu, mana saya tak ada kedut pun kau ke eja, tak bengkak pun. Okey, dia macam ni sayang, sayang keeja. Ha, kan sayang sayang akak. Dia bila kita meneran tempoh kelahiran, uh, contohnya ibu-ibu yang meneran ataupun kita yang bersalin cesar pun, uh, kita ada uh, teranan tau, uh, force ataupun uh, tenaga uh, force ni maknanya tunjahan yang berlaku. Okey, bila meneran kita akan meneran dengan kuat dan otot-otot di bahagian sini, urat-urat di bahagian kepala kita ni akan um, uh, apa akan stres. Stres urat-urat ni. Sebab tu bila kita lepas habis bersalin sahaja, kita akan dapat balam-balam mata. Ha, tahu balam-balam mata. Balam-balam mata ni kita rasa macam tit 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 tit. -ti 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 macam ada klip-klip kan Klip-klip kusang ke api ah kan Macam ada klip-klip Macam uh, macam berklip -klip. ah Itu panggilnya balam-balam mata Kita ada macam rasa pening sedikit Disebabkan oleh force Ataupun tenaga yang kita keluarkan Dan uh, apa masa tempoh melahirkan. Okey, jadi sangat-sangat penting untuk korang pakai pilis ni untuk membantu mengurangkan kedutan pertama sekali di bahagian sini. Jadi bila tua tu tak adalah cepat nampak Uh, kedut di bahagian kepala ni. Lepas tu selain daripada itu, ia membantu mengurangkan bengkak urat dalaman di bahagian sini. Jadi kita tak nampak, tapi bila uh, kita memberi tekanan yang kuat pada urat-urat kita, dia macam belon dia menggelembung. Bila kita tiup kan, uh, dia menggelembung, ha, membesar. Jadi urat-urat kat sini semuanya uh, stres dan perlukan uh, terapi untuk rawatan. Ini adalah daripada segi uh, rawatan luarannya. Selain daripada itu, orang tua-tua dulu dia buat pilis ni ada royan daripada naik ke kepala. Apa angin meroyan ni Kak Ijah? Ha. Macam mana angin boleh naik ke kepala? Ha. Kan? Ramai orang uh, skeptikal macam tu kan? Hai Intan Hani kan? Uh, Terima kasih sebab join. Minta komen, minta tolong share. Uh, Lain memang je jealous sikit dengan Kak Ijah. Sekejap dia ada, sekejap dia tak ada. Sekejap dia macam cik small. Tapi tak apa kita teruskan aja okey dia adalah untuk membantu mengurangkan uh, uh, kenaikan angin ke bahagian kepala sebab apa dia kata membantu mengurangkan kenaikan angin Ianya adalah kerana pemakaian pilis ni akan bagi korang rasa release ataupun mengurangkan tekanan bila kita lepas bersalin kita ada force yang kuat kita bagi tunjahan yang kuat untuk ber, uh, mengeluarkan baby kan kita akan ada uh, apa kesakitan yang kuat pada badan kita. Kita akan rasa uh, penat, kita akan rasa stres, kita akan rasa uh, bengkak tau. Kita punya sini baby blues uh, kan. Jadi pilis ini adalah untuk membantu mengurangkan ah uh, sekejap Kak Nana dia tanya perlu ke pilis pakai sampai 44 hari sekejap lagi dia cerita. Mengurangkan kebengkakan di bahagian sini dan mengurangkan tekanan. Dia sangat-sangat akan release korang. Dia akan membantu mata korang nampak lebih uh, selesa. Jadi bila kita nampak dah lah kita penat. Lepas tu kita nak susukan anak. Lepas tu kita dengar anak menangis. Lepas tu dengan kepala kita pening ada balam-balam. Ia akan meningkatkan stres. Bila kita stres macam ni. Itu yang orang panggil angin meroyan. Orang dulu-dulu panggil lah. Jadi sebab tu kena pakai pilih. Supaya dia membantu mengurangkan balam-balam mata kita ni. Supaya tak ada lah korang nampak percikan-percikan tu. Ha, so, bila tak ada percikan-percikan tu, stres kita pun uh, mudah kontrol. Ha, macam tu kan. Ha. Perlukah pakai pilis sampai 44 hari? Okey, dia macam ni. Okey, Nana. Pilis ni... <coughs> paling minimum, minimum kita pakai 14 hari sahaja. Okey, kenapa 14 hari? Dalam tempoh 14 hari ni, urat di bahagian sini akan mula pulih. <coughs> Okey, urat-urat di bahagian sini sepatutnya sudah mula pulih tambahan dengan pemakaian pemakanan ataupun pengambilan herba dalaman, ianya akan mudah pulih. Okey, jadi tak perlulah sampai 44 hari nak pakai pilis. Uh, cukup sekadar paling minimum 14 hari. Tapi kalau nak pakai lebih pun tak apa. Sebab pilis ni, pilis Kak Ija ni Kak Ija buat Lepas korang pakai, uh, nak mandi kan, uh, korang boleh basahkan sedikit pilis dan lulurkan sahaja di bahagian muka korang. Okey, pilis yang kering tu nanti korang ambil air sedikit, basahkan step Sapu secara memulat Dekat kawasan muka kerana apa Ianya ada bahan-bahan yang Sangat-sangat bagus untuk kulit wajah Korang. Almaklum bila dalam Tempoh kehamilan yang panjang ni Macam-macam perubahan hormon yang Kita jadi ada orang kulit muka jadi Banyak berjerawat kan InsyaAllah bahan yang Kak Ija taruh dalam pilis ini sangat-sangat Lembut untuk kulit muka dan juga Sangat-sangat boleh aa, membantu aa, Dengan masalah kulit Di bahagian muka juga. Aa, jadi Uh, cukup sekadar 14 hari paling minimum pakai kena pakai 14 hari ni supaya membantu kita punya mata. Okey dalam tempoh 14 hari ni selalunya kalau kita ada pemakanan herba yang bagus, uh, badan kita dah mula rasa pulih. Okey dan urat-urat kecil di bahagian sini selalunya urat-urat kecil ya. Urat mata, urat ah urat kepala sini kan aa, kita kalau urut kan orang urutkan kita di sini kan dia dah mula kecut dan tempoh 14 hari tu. Jadi paling minimum adalah 14 hari pemakaian. Okey Cik Nana. Aa, jadi aa, itulah dia sedikit sebanyak tentang pilis yang kakak cakap kenapa orang aa, suruh pakai pilis. Ini adalah perawatan ru, luaran. Boleh ke pilis ni merawat aa, merawat aa, rahim? Tak boleh. Okay. Boleh ke pakai pilih sahaja saya sihat dalam pantang lepas habis pantang saya sihat? Tidak. Dia adalah rawatan yang berkait. berkait. Okey, dia adalah perawatan yang berkait Perawatan lepas berpantang, bersalin ini adalah perawatan yang berkaitan antara satu sama lain. Ha, uh, Okey. Uh, hash, uh, apa lagi? Siapa lagi ada dengan Kak Ijah? Ha, Cik Nana tadi tanya. Seterusnya, kita adalah uh, pakai perawatan luaran lagi, iaitu kita pakai param. Okey, param ni apa ke Ijah? Param ni ada orang panggil bedak. Bedak, bedak panas lah kan untuk ibu yang lepas bersalin juga. Kenapa kena pakai param? Okey, sama juga macam pilis. Uh, bila kita menga melahirkan dalam tempoh kehamilan, urat-urat kita ni semuanya stres. Penat kan? Bawa bila Uh, benda ni kecil tiba-tiba ada kandungan yang besar semuanya tertarik tau. Ha, tertarik jadi kembang. Bila dia tertarik lama-lama dia jadi kembang. Bila kita meneran nak bersalin dia jadi sangat-sangat kembang. Macam belon tu kan kita tiup tiba-tiba dia naik. Ha, macam tu lah bila kita teran macam tu kuat-kuat nak bersalin. Okey jadi sangat-sangat bagus untuk kita release kan kita punya. Urat-urat uh, bengkak dekat bahagian tangan dan bahagian kaki. Kenapa bahagian tangan dengan kaki kat hijau? Sebabnya selalunya uh, uh, korang akan nampak uh, vein yang warna biru-biru Dekat bahagian ini. Dan uh, ia ni adalah lebih kepada kosmetik Perawatan luar ni. Kita nak bantu uh, kulit kita, nak bantu Urat-urat yang di bahagian luar. Kat dalam ni kita dah pakai uh, Ubat kan? Kita dah minum herba. Jadi yang dekat luar ni Nak rawat dengan apa? Jadi dekat situlah fungsinya fungsinya sapuan Okey, fungsinya sapuan. Kenapa uh, pilis dengan param dia dua-dua sapu? Kenapa kandungan dia berbeza Kak Izia? Kerana uh, kulit di bahagian uh, muka berbeza dengan kulit di bahagian tangan. Okey, kulit dia berbeza. Okey, muka kulit kita lebih halus dan lebih sensitif. Berbeza dengan kulit di bahagian badan dan kaki. Badan dan kaki ramuannya perlu lebih kuat. Ramuan herba-herbanya perlu lebih strong supaya sampai kan kulit dekat situ lebih kuat, lebih tebal. Ha, kan? Supap itu kalau pakai param, kita pakai di tangan dan kaki boleh juga pakai di bahagian dada seandainya kita ada kehitam taman. Okey, param ni pakai berapa lama? Sama juga dengan pilis, tempoh dia paling minimum 14 hari. Kerana apa 14 hari adalah kerana dalam tempoh 14 hari, kalau kita tak rawat betul, urat dia akan sedia macam tu. Dia dah jadi imun, dia dah keras macam tu. Ha, contohnya kita jemur Uh, Jemu bantal Bila dah 14 hari tu Dia dah jadi kejong ha. Dia dah kejong macam tu Sebab tu dalam tempoh 14 hari tu Kalau korang rasa Korang nak balik Kulit korang jadi macam lama Urat-urat uh, badan korang sehat Macam muda-muda kan uh, Macam sebelum bersalin Pakai dalam tempoh 14 hari itu Kerana tempoh ini adalah Tempoh perawatan urat-urat uh, badan tu Maknanya tempoh pemulihan uh, 14 hari pertama Kalau nak pakai seterusnya boleh boleh tak ada masalah cuma nya uh, dia uh, efek dia semakin hari semakin kurang uh, semakin hari semakin kurang semakin hari semakin kurang efek dia pada uh, pada urat kita sebab dalam tempoh 14 hari selalunya dia sudah mula uh, pulih dia dah, dah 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 biasa dah dengan keadaan dia. Ha, macam tu. okey tu tadi pasal param dan pilis selepas tu rawatan dalaman juga uh, rawatan luaran kita juga ada uh, rempah barut Rempah baru ni apa Kak Ijah? Ha, ramai orang tanya, rempah ni semua sama ke? Saya nak beli satu je nak pakai kat semua, tak boleh. Rempah baru ni fungsinya adalah membantu otot perut kembali kecut. Tapi dia saja tak boleh berjadi dia kena dengan bantuan bengkong. Okey, dia kena dengan bantuan bengkong. Pakai rempah barut sebelum berbengkong. Okey. Di rempah barut ni dia sapu kat luar. Bengkong dia tarik bagi ketat. Ubat periuk dia bagi otot tu rapat. Jadi dia kena ada serangkai, dia ada kaitan dia, dia ada Uh, kawan dia ada geng dia supaya dia berfungsi dengan baik okey ramai orang suka rempah barut sebab apa dia orang nampak efek dia orang nampak efek perut yang kempis kan stretch bak kurang kan ah uh, kerana apa kerana ah uh, uh, param tu pun boleh buat scrub time mandi okey boleh buat scrub time mandi sama juga dengan pilis pilis juga bol, uh, rempah barut rempah barut pun boleh buat scrub time mandi kalau korang uh, 14 hari tak habis pun pakai param ni Ah, mandi tu korang taruh dalam air dan scrub lah dekat bahagian badan Kandungannya sangat-sangat bagus Uh, Kak Ija pun taruh kandungan yang bagus untuk kulit juga Untuk uh, untuk kulit korang juga lah ha, Bagi dia moist, bagi dia lembab kan ha, Sebab tu orang kita dah tua-tua pun tak payah pakai moisturizer Tak payah nak pakai uh, lembab lah Nak pakai apa-apa macam-macam tak payah Sebabnya kita daripada muda kita dah rawat uh, elok Jadi uh, maintenance diri tu kurang lah ha, Macam tu kan Ha. Waalaikumsalam Fariana Abdullah kan. Ha, waalaikumsalam. Terima kasih. Minta tolong share-share ha kan. Dan rempah barut ni dia juga dapat membantu mengurangkan stretch mark macam yang cakap tadi. Stretch mark dia takkan boleh hilang dengan cepat. Takkan boleh hilang dengan cepat. Ah ya yeah, ya. Yeah. Tak akan boleh hilang dengan cepat kan aa, Jadi dia ni sangat-sangat Perlukan masa untuk hilang Jadi kalau korang pakai aa, rempah barut ni Dia akan mengurangkan Memudarkan sikit aa, Tak adalah perut tu jadi hitam Menegam kan Sebab selalunya lepas kita mengakhirkan Bila benda tu dah tegang lama Dia kendur, dia jadi hitam Macam tu lah juga keadaan rahim kita Yang dah aa, aa, Nampak perut kita yang berkedut-kedut tu kan ha, Macam tu juga rahim kita yang taruh baby tu Okey dia dah kembang lama dah tegang Bila keluar je baby dia akan jadi macam tu Berkedut-kedut tak tahu letak kat mana ha, Jadi itulah fungsinya kita kena rawat ha, Macam tu Okey boleh faham ya eh? ha, Jadi seterusnya adalah rempah baru. Pakai rempah baru ni dekat kawasan perut Kat kawasan ha, mana lagi nak pakai kat ijar Kat kawasan peha kalau nak kecilkan peha sikit kan Sebab bengkong kita labuh kawasan belakang badan kan ha? Ah? nak bagi nampak shape tu kan sebab dia sangat-sangat membantu dia macam aa, macam apa eh? Macam krim panas lah. Orang sekarang banyak buat krim panas nak bagi kurus konon-konon kan. Ah? Tapi aa, ini adalah ramuan herbanya yang kita orang dulu-dulu guna aa, sebelum kita buat krim panas-panas tu. Ah kan? ada, ada, ada. anak tanya pula. Ada powder gas? yang dekat pintu. Ha. <laughs> Sempat ada orang order gas ah kan. Apa herba yang boleh kita makan untuk sembuhkan rahim kak? Contoh kalau rahim tu dah selalu rasa jatuh dan sentiasa nak kena urut kan? Kena urut. Okey, ni sekejap lagi kita cerita pasal Fariana. Rahim dia selalu jatuh dan kena selalu kena urut. Ini adalah perawatan dalaman atau perawatan lantai pelvis. Ha, kan? Okey, teruskan. Okey, teruskan, teruskan, teruskan. Ha, okey. Ini Kak Eja buat terhad Herba tangas Herba tangas uh, kering Herba tangas kering ni uh, Tak jual lagi dalam banyak Kita ada 50 sahaja Untuk yang uh, Apa yang nanti kita cerita lah Pasal yang kering ni Sebab ada orang order kan Orang nak bertangas <laughs> Kalau bersalin sejujurnya pun sama Urat badan bila tempoh uh, uh, Bila tempoh kita hamil Dia sebenarnya perubahan tu Bukan hanya pada Waktu bersalin Tapi masa hamil Kita nak repair Apa yang dah damage Masa kehamilan Sembilan bulan tu ya Zura uh, Sebab tu kita nak kena jaga balik Kita punya vein Kita punya saluran darah Kita punya Keserian kita punya Kulit ni semuanya berubah Masa kita hamil Bukannya masa beranak tu sahaja okay, ha? Jadi dia berbeza Kau orang kena faham betul-betul tu Okey tadi berbalik kepada Sekejap dulu pasal rempah barut Selain daripada rempah barut Kita juga kena pakai bengkong ha, Tadi kita cakap pakai rempah barut Pakai bengkong Bengkong ni juga adalah perawatan luaran Tapi bengkong ni sangat-sangat Bagus untuk korang pakai Rempah barut nak pakai berapa lama? 44 hari Berbeza dengan Urat-urat di bahagian tangan Di bahagian muka yang kita hanya aa, Boleh rawat dalam tempoh 14 hari perut ni mengandungi uh, lemak yang lebih banyak. Okey, lemak dan lebih banyak dan otot dia dia punya damage tu lebih besar. Damage tu ataupun kerosakan yang berlaku bila kita hamil tu lebih besar di bahagian perut, bahagian belakang, bahagian peha ni. Okey, sebab itulah bengkung tu kena pakai 44 hari. Sama juga dengan rempah baru ni, pakai 44 hari supaya korang dapat result yang paling-paling maksimum. Okey, paling-paling maksimum tu macam mana Kak Ija? Kau kan tengok akak. Akak bukan nak kata macam mana lah. Bila korang berbengkung, korang akan dapat result perut korang berbeza daripada orang yang tak berbengkung. Memang berbeza. Kak Ija sendiri, Kak Ija uh, banyak tengok mereka-mereka yang berbengkung dan banyak juga testimoni-testimoni yang dia dapat beratus-ratus beribu-ribu yang kata memang dia orang slim ha, kan bila berbengkung dan memakai uh, rempah barut ni maknanya bila ikut aturan tu dia memang dapat result ha, kan. Okay. Kalau pakai bengkong, kulit saya ada alergi alas. Aa, cuba alas ya. Alergi macam mana Fariana? Ha, akan kena cari bengkong yang windy lah sikit kan. Aa, tapi Bengkong ni sangat-sangat penting. Aa, cuba usahakan cari maybe material yang bagus untuk kulit kan. Aa, material yang bersesuaian dengan kulit. Memang semua pun akan rasa gatal. Memang akan rasa gatal. Rasa gatal ke pakai bengkong? Betul gatal. Sebab apa dia berpeluh. Aa, dia macam bersauna macam tu kan. Aa, macam tu. Okey, uh, jadi Kak Ijan nak tak jawab Fariana ni tadi tanya uh, Herba yang patut dimakan untuk sembuhkan rahim kita Contoh kalau rahim tu selalu rasa jatuh dan sentiasa nak kena urut Dia macam ni dia punya Dia punya idea dia Kak Ijan nak ambil benda nak buat demo kat korang ni bagi korang faham ya Rahim kita ni dia duduk atas lantai pelvis Ni lantai pelvis ya Rahim dia duduk dekat sini Okey Okay macam ni. Uh, ni adalah lantai pelvis. Kak Ijah selalu bising lantai pelvis, lantai pelvis. Benda Kak Ijah ni bising lantai pelvis. Kenapa nak kena jaga? Kenapa kena ambil set H? Kenapa kena ambil rapat memikat sama dengan ubat bersalin? Ah uh, ini adalah sebabnya. Okay. Supaya korang tak rasa sekejap-sekejap uh, rahim korang jatuh. Okay. Bila kita hamil, perut kita besar, berat, lantai pelvis korang akan jadi melendut. Ataupun lemah. Okey sebab dia tampung berat yang kuat. Okey jadi dia dah biasa dengan keadaan contohnya macam ni, kan? Dia dah biasa. Rahim lepas kita bersalin dia jadi semakin kecut. Lepas habis pantang kita dah rawatkan dia jadi kecut. Dia kecut, dia kecil-kecil kecik-kecik kecik-kecik. Jadilah besar. Besar mana pula akak kau nak tengok nak tunjuk ni. Ah ha, jadilah besar macam ni je rahim daripada besar tadi kan? Tapi rantai ni dia macam ni sebab kita tak rawat. Dia tetap macam ni sebab dalam masa pembantang korang rawat rahim saja, Tak rawat lantai pelvis. Jadi bila dia macam ni, lama-lama dia mudah turun. Korang pun tolak balik naik. Sikit urut naik balik. 3-4 hari angkat berat turun balik. empat urut balik naik. 3-4 hari sebulan angkat berat turun balik. Buat kerja sikit turun balik. Dan inilah masalah yang dialami oleh Fariana. Jadi macam mana saya nak rawat balik saya punya lantai pelvis ni supaya kuat. Fariana kalau dah habis pantang boleh ambil set sihat cantik untuk membantu kuatkan balik. Set rapat memikat ni bila dalam pantang kan dia daripada macam ni. Rahim ni berat kan tak kecut lagi. Daripada macam ni dia akan ikut rahim. Sampai rahim kecut. Jadi itulah kegunaan set rapat memikat supaya dia kuat. Dia tak ada lagi melendut, dia kuat macam ni. Dalam tempoh mudah jadi bila kita ubatkan. Kalau tak ubat, dia memang akan terus macam ni. Dia akan lendut. Dia akan... Hmm. Jadi itulah fungsi sebenarnya set rapat memikat. Ah ha, kan? Ah. Ha. Okey, faham ya? Ah, ha, faham ya Fariana? Hmm, jadi, sangat-sangat bagus kalau yang dalam tempoh baru nak berpantang tu, ambillah terus. Saya dapat memikat kerana ianya sangat-sangat-sangat bagus untuk bantu korang punya rahim tu, uh, daripada, lantai pelvis tu daripada kendur macam ni. Dia jadi tegak. Sama juga dengan kencing. Kenapa saya bila-bila-bila-bila... Habis beranak ni cepat asyik terkencing saja. Gelak sikit kencing, bosen terkencing melompat, tak boleh tu keluar-keluar -keluar kencing ni. Nak pergi zumba macam mana ni kan? Ha kenapa? Sebab korang punya lantai ni lem, le, uh, kendur. Sebab kat lantai ni lemah, dia tak boleh tampung uh, air kencing ni dia sepatut dia bergoyang-goyang. Dia tak ada tampungan, dia tak ada uh, tak ada support. Ha jadi support tu lemah, uh, dia mudah terkeluar. Dia kawalan kita tu weak. Ha, jadi kita tak nak macam tu sebab muda-muda lagi kan semua kan. Ha, lain kalau dah tua dah nak lima puluhan macam kita orang ni. kan. Sekejap tanya lagi. Kak, waktu sesuai berbengkong time bila? Siang atau malam? Dalam tempoh berpantang, Bengkong daripada pagi sampai ke pagi. 24-7 berbengkung. Hmm, kan? Ah, tahu. Kalau dulu kat time Kak Ijah berpantang, ah, kita akan berbengkong bila kita dah lepas, ah, kita dah Bangun pagi, kita buka bengkong, kita bertungku. Aa, kita dah bertungku, kita mandi, cuci, pakai pad, pakai rempah barut, semua parang pilih rempah barut. Kita bengkong balik. Dan bila kita nak mandi je, kita buka. Aa, lepas mandi, kita pakai balik. Sampailah uh, seterusnya. 44 hari pakai dan lepas 44 hari korang dah buka itu totally, korang akan nampaklah perbezaan yang sangat-sangat ketara. -sangat oh selimnya aku punya body macam ni. ah ha. macam dulu Kak Ijah dulu nampaklah. InsyaAllah boleh ha, macam tu kan. Ya, uh, nak tanya Bengkong macam mana sesuai untuk pakai sebab masa nak first saya pakai bengkong tak lama lepas tu nak terkencing lah pula kena buka balik bengkong tu nak pakai semula. Okey, bengkong sebab tu Kak Ija buat bengkong yang bertali yang senang korang buka ya. Bengkong yang Kak Ija buat adalah bengkong yang bertali. Bila korang nak kencing, korang boleh buka bahagian bawah sahaja. Tak payah buka semua. Buka bahagian bawah saja supaya korang boleh tarik ke atas dan senang nak kencing. Dan lepas kencing, korang boleh ikat sendiri sahaja bengkong. Dalam tempoh berpantang, rajin adalah utama. Okey, rajin pandai uh, pandai uruskan masa kena pandai ni. Kau orang tak boleh uh, lagi nenek ke je, anak 16. dia anak 16. Kau orang bayangkanlah dia macam mana orang dulu anak 16 boleh pantang tau. Dulu uh, kena ambil air pakai uh, ambil air perigi. Ha dulu. Tak ada air buka pili tak ada. Ha, Kak Ija tengok dulu ya. Ha, pakai Kita pakai pump nak dapatkan air. Nak kena angkut air bawa balik rumah. Nak basuh baju tak ada. Mesin basuh tak ada ya. Kita kena pergi basuh dekat. Uh, dia ada tempat basuh baju macam tu. Dia ada macam lapangan macam tu. Kita basuh baju dekat situ. Ataupun kita angkut air bawa balik rumah untuk basuh baju. Itu orang dulu-dulu. Tapi dia orang masih lagi Berbengkong dengan betul. Dia orang masih lagi ada masa untuk memakai parang pilih sempah barut ni. Uh, dia orang masih lagi boleh rebus jamu Oh, masih lagi boleh uruskan anak ramai-ramai kerana apa time management is very important. Pengurusan masa kita. Kita kalau kita banyak alasan untuk diri kita maka kita takkan dapat apa-apa. As simple as that. Orang yang selalunya bermasalah selepas bersalin ni adalah orang yang banyak alasan. Kak Ija boleh cakap uh, macam ni 100%, uh, 70%. Okay, 70 Orang yang uh, bermasalah selepas berpantang yang kam, ke, datang kepada keijaz dengan masalah tombung, dengan masalah meroyan, dengan masalah bentan, uh, dengan masalah yang uh, serius selepas berpantang kebanyakannya adalah orang-orang yang beralasan. Orang kata tak boleh, orang kata tak boleh, tak sempat, tak uh, tak ada masa, tak boleh nak pakai. Jadi bila ada masalah, orang kena merawat dengan lebih lama. Ha jadi ini yang kita tak nak macam tu kan. Ha jadi time management pun sangat-sangat penting. Ha. Ah ha, Fariana ah ha, ha, dah tapi kak saya bukan mengandung dah lepas beranak kak boleh ambil set sihat cantik sekarang Fariana sebab uh, Fariana ni dia punya rahim dah semakin lemah. Semakin lama tak berubat, badan semakin weak. Kita uh, bateri pun kena cas kan sama juga dengan badan. Nak-nak kita perempuan kerja kita ni bukan kerja Uh, mudah, okay, bukan kerja mudah rapat memikat tu boleh untuk baby breastfeed ke Kak Eja, sebenarnya semua herba Kak Eja, Kak Eja memang sangat-sangat menjaga bab breastfeeding Kak Eja sangat-sangat jaga, sebab Kak Eja pun secara personal, anak uh, Kak Eja semua breastfeed uh, semua breastfeed dan kita nak eksklusif breastfeeding. Uh, kan? Uh, jadi herba keijai insyaAllah semuanya bagus untuk menyusu dan menambah susu. Boleh kalau lama tak beranak, lama tak bersalin kan? Ah, ha, lama tak lekat-lekat mengandung. Kenapa ke Saya dah 6 6 tahun, 7 tahun tak boleh lekat mengandung. Uh, try kenapa? Sebab rahim kita tak sihat. Kita tak ada perawatan yang bagus untuk rahim. Jadi boleh ambil set sihat cantik insya-Allah badan pun akan rasa berbeza. Kita punya energy pun akan berbeza. Kita punya complexion. Kulit punya complexion kan. Selalu, Kak Ijaz selalu tengok adik-adik yang tanya Kak Ijaz. Contohnya ada masalah Kak Ijaz akan tengok korang punya DP tau. Ramai yang Kak Ijaz tengok. Pucat je tau macam. Macam tu. Ha, kan? Jadi tak nak. Kita nak ada energy. Energy. Woman ni, wanita ni dia kena bertenaga sikit kan. Ha, supaya uh, kita ada... Uh, kita tahu bila kita terlampau weak badan kita lemah kan kita nak uh, handle kita punya masa pun jadi lebih sukar uh, jadi sangat-sangat penting untuk kita ni ada tenaga jadi tak bersalin boleh makan boleh kita bukan hanya ada Seherba berpatang kita pun ada herba untuk perawatan dalaman herba yang nak kurus nak maintain berat badan nak maintain uh, uh, apa kemantapan <laughs> Ha, macam tu kan. Ha, jadi itulah tadi dia cerita sebenarnya nak cerita pasal perawatan luaran. Tapi insya Allah besok kita cerita pasal perawatan dalaman. Dia ada pelbagai rawatan yang kita boleh buat untuk wanita yang hamil, untuk wanita yang bermasalah selepas pantang. Kan? Maknanya dah habis pantang tapi saya bentan tak habis-habis. Ada orang yang macam tu. Bentan sampai 3-4 tahun ada orang yang macam tu. Bentan sampai mengakibatkan saya meroyan. Ada yang macam tu. Kita jumpa orang-orang yang macam ni. Jadi uh, Kak Ija rasa uh, sangat suka untuk kongsi dengan korang. Untuk elakkan korang menghadapi masalah yang sama. Okey. Ha, jadi uh, kita jumpa lagi uh, set sihat cantik tu berapa Kak Ija? Set sihat cantik uh, harga dia RM115. Okey. Uh, Tombol boleh makan ubat ke? Memang kena makan ubat. Haa. Memang sangat-sangat kena makan ubat kalau korang ada tombong. Jangan lewat, jangan lewat, jangan lewat. Kalau dah terkeluar, Kak Ejah minta maaf. Korang memang kena pergi hospital potong. Okey, kalau dah terkeluar. Pergilah hospital. Dah bila, bila dah potong tu dah tak ada harapan dah. Uh, orang menopause dia masih ada rahim. Bila potong buang rahim, korang sangat-sangat pada tahap yang out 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 of service. Ha, macam tu. Jadi sangat-sangat penting untuk korang jaga. Elakkan daripada dia keluar sampai seketul dah keluar baru korang nak rawat. Kak Ija minta maaf. Kak Ija tak boleh to tolong kalau dah seke seketul. Sebab bila dah seketul keluar panjang tempoh perawatannya kalau korang nak rawat tradisional. Okey korang kena duduk sini dengan Kak Ija. Ha, kena Kak Ija kena panggil makcik yang urut supaya boleh urut masukkan dan rawatan dia tak mudah dan tak dan menyakitkan ha senang cakap lah ha kan ha, jadi kalau ada tombong sangat-sangat penting untuk korang makan ubat jangan bagi dia sangat-sangat teruk baru korang nak ubat selalu orang ada tombong ni dia takut nak makan ubat dia pergi sini dia tak beli dia banyak kali tanya Kak dah jumpa, dah 15 kali tanya dah pasal tombong dia. Daripada tahun lepas tanya pasal tombong. Sekarang ni bila tombong dah keluar besar, baru gelabah-gelabah. Macam mana Kak Ija nak bantu? Kalau korang nak bantu, dibantu, uh, kena terbuka untuk dibantu. Kalau korang masih lagi confined, uh, tertutup, ada pagar macam-macam pagar yang korang build sendiri, Kak Ija tak boleh bantu macam tu. Ha, kan? Sangat-sangat penting kena jaga. Saya baru ada settle masalah si, Saya nak merancang untuk pregnant. Ah, Okey, boleh makan set sihat cantik Aida. Hmm. ramai orang yang makan set sihat cantik, uh, dia hamil. Ha, macam itulah senang cakap. Ramai orang yang yang cuba untuk hamil, Kak Ijab bagi set sihat cantik tu, dia orang lekat hamil. Kenapa boleh lekat hamil Kak Ijab? Apa yang bagus set sihat cantik ni? Sebenarnya dalam perawatan herba Kak Ijah, Kak Ijab sangat mat mementingkan kesihatan rahim dan kestabilan hormon. Orang perempuan ni dia gemuk pasal hormon, dia period problem pasal hormon dia kulit tak cantik pasal hormon dia gem uh, dia apa uh, mudi pasal hormon dia susah hamil pasal hormon jadi dia ada cyst pasal hormon dia ada PCOS hormon jadi kajian sangat-sangat penting kan kestabilan hormon kajian ke sangat-sangat penting kan herba-herba yang boleh membantu menstabilkan hormon kewanitaan kita okey kesihatan rahim <coughs>

Kestabilan hormon. Jadi sebab tu ramai yang ambil herba, uh, dia mudah hamil, kulit jadi cantik, uh, dia susut berat badan, dia nampak lebih bertenaga, mood lebih baik, uh, hubungan dengan suami lebih bagus. Sebab apa? Sebab hormon dia bagus. orang uh, perempuan ni kalau hormon tu tak bagus, uh, sama macam thyroid. Kak Ija pun thyroid dulu. Kak Ija pernah kena hypothyroidism. Kak Ija naik berat badan daripada 52 lepas uh, last anak last, Kak Ija dulu 52 kg saja. Daripada 52 kg, Kak Ija naik berat badan kepada 72 kg dalam masa satu tahun. Ha, tahu, masa tu Kak Ija tak tahu lagi. Kak Ija tak jual herba lagi. Uh, Kak KG... Ija minum herba dalam pantang memang kita jaga dalam pantang. Uh, lepas tu kita pun ada juga perawatan macam sikit-sikit ambillah kan sebab memang kita keturunan orang berherba. Tapi Kak Ija tak tahu yang Kak Ija ada thyroid. Ha sampai Kak Ija tak boleh tidur malam, kan lama tak boleh tidur malam. Bila kita pergi check kita ada thyroid kan. Uh, bila makan herba kita cuba stabilkan balik hormon thyroid ni herba uh, Uh, dia punya gland di sini ya, uh, gland di sini. Jadi dia selalu buat wire Kita punya gland-gland yang lain. Buat uh, uh, apa kelenjar-kelenjar yang lain ni gila-gila, uh, kan uh? termasuklah kelenjar uh, uh, kita punya ovary, kita punya ovary, kan? Uh? Sebab tu bila kelenjar ovary kita tak bagus untuk orang perempuan kita pun period problem. Aa, masalah kegemukan Aa, ini semua daripada kelenjar ovari jadi kat situ lah pentingnya pengawalan pada kelenjar ovari tu ha, jadi boleh makan set sihat cantik untuk tombong Zura, Kak Ija akan suruh makan set sihat cantik juga Aa, supaya apa, supaya kita kuatkan lantai pelvis sebab tombong ni adalah disebabkan lantai pelvis korang yang dah memang dah tak boleh nak pegang langsung, lembik langsung dah Okey, dah lembik sangat lantai pelvis. Hari tu dia macam ni je. Bila dalam mengandung. Bila ni dia dah tunggu langsung dah. Okey, rahim tu pun dah terkeluar betul dah. Dah sampai ke uh, permukaan miswi kita dah. Aha, jadi terlampau lemah sangat kita punya lantai pelvis. Ya. Dia sangat perlu untuk korang ambil set sihat, sihat cantik tambah manjakan ni. Untuk kuatkan lantai pelvis korang. Sekurang-kurangnya 2 bulan. Lepas tu baru Kak Ija bagi herba untuk naikkan tombong. Sebab apa kena lambat sikit. Sebab kalau korang naik pun Naik tu dah sakit Lepas tu kalau naik pun lantai tak kuat Dia turun balik ha, Jadi kita kena ada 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 Perjalanan rawatan dia Dia bukan hari ni makan hari ni boleh baik Tak ada ha, Tak ada kita tak boleh buat jawab rawatan macam tu Macam mana nak tahu tombong Bila kita mencangkung Kita rasa macam ada guli yang keluar Itu dah tahap yang teruk bila kita masukkan jari meruang sepatutnya kita boleh masuk uh, satu jari ni. Kat sini dinding rahim tinggi. Tapi kalau kita masuk jari kita sikit dah rasa ada ada uh, apa mulut rahim kita tu maknanya kita punya rahim dah turun. Okey kita kena tingkatkan dia tinggi tinggi tinggi. Uh, satu jari kan uh, macam tu. Jadi kalau dia kita rasa dia uh, masuk sikit je dah rasa tu maknanya kita dah start kena ambil ubat untuk rawat eh okay, supaya dia tak semakin turun. Kau orang masih muda. Uh, lainlah kalau orang yang dah 50 tahun, dah 55 tahun memang dia akan semakin lama semakin lemah uh, otot ni sebab orang tua kan. Ah uh, kudlit pun semakin lama semakin kendur. Ah uh, kan. Tapi kalau muda-muda 29, 30 tahun ni mustahil sepatutnya kalau bagi orang lama-lama uh, bertumbung. Okey? Ha kita jumpa lagi besok insyaAllah Kita borak lagi besok. Hari ni tu saja Kak Eja nak cerita pasal perawatan luaran sebenarnya Tapi tak apa korang ada tanya Kak Eja jawab uh, <coughs> Jangan lupa dengan kita nak buat bual nenek bebel nenek kebayan dalam uh, Dan Kak Eja sekarang ni ada kontes uh, Start daripada uh, minggu depan lah ya Minggu yang berpantang Yang, yang nak hamil yang nak berpantang sorry Ah, kita ada set bersalin sebanyak empat set untuk diberikan kepada mereka-mereka yang bertuah. Minta tolong sharekan Kak Ija punya posting kepada lima grup. Ah, dan ah, setiap minggu kita akan cabut seorang yang bertuah untuk dapat satu set Aisyah yang bernilai seratus. Oh, ha, kalau sebelum diskaun dia dua ratus lebih. Ha, kan? Aa, jadi kita nak bantu adik-adik mana tahu yang memang susah nak dapat herba. Kan? Yang ada masalah keuangan, PKP ni kan. Di mana tahu kita boleh bantu sedikit sebanyak. <coughs> Okey, sekian dulu untuk hari ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Always the Bye.